Assalamualaikum, berjumpa lagi. Pada kali ini saya akan unboxing mesin rumput galas Mitsubishi model TB33 yang saya beli baru ni menerusi Lazada sale 11.11 dengan harga big discount. Okay, let's unboxing. Okay, package datang bersama enjin, okay, flap ni, okay, free gift, mixing bottle, toolkit, blade, handle, ini free gift. Kemudian dia punya shaft Mitsubishi made in Japan. Okay, made in Japan. So sekarang kita akan assemble.
Okay, dah siap assemble. So next step is we're going to start it. Okay, untuk nak start dia for the first time. Okay, dah hidup. So for the next video, tunggu saya review dia punya performance dia pula. Okay, jumpa lagi dalam episod akan datang.